Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Alhamdulillahi dzil fadli wal 'ata', ilahil ardi was sama'. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa muallimil bashariyah, sayyidil anbiya' wa khairin nasi jam'a, sallallahu alaihi wa ala alihi wattabi'in al-awfiya wa sallim tasliman kathiran ila yaumil liqa. Wa ba'd. Menghadap ke hadapan majlis, ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzuddin wad Daulah Ibnil Marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Ampun beribu ampun, hamba ke bawah duli Tuan Patik menjunjung izin perkenan bagi hamba ke bawah duli Tuan Patik menyampaikan tazkirah bersempena sambutan Isra' dan Mi'raj 1444 Hijrah pada pagi ini. Seterusnya hamba ke bawah duli Tuan Patik juga menjunjung perkenan untuk menggunakan bahasa biasa sepanjang menyampaikan ceramah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Isra' dan Mi'raj merupakan peristiwa agung yang diperingati dan disambut oleh seluruh umat Islam setiap kali masuk bulan Rajab. Isra' dan Mi'raj merupakan mukjizat besar yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala khusus kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada seorang pun yang dikurniakan kemuliaan serta kelebihan seumpama ini, hatta para nabi sekalipun, melainkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang sahaja. Muslimin yang dirahmati Allah, sebelum masuk ke dalam tajuk kita pada pagi ini, saya ingin mengajak para hadirin sekalian untuk sama-sama mentadabbur dua potong ayat Al-Quran, iaitu ayat pertama dan kedua dari surah Al-Isra', di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang kami berkati sekelilingnya untuk kami perlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha melihat. Seterusnya pada ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Tafsirnya, dan kami berikan kepada Nabi Musa sebuah kitab, yakni kitab Taurat, dan kami jadikan kitab tersebut sebagai pemberi petunjuk khusus bagi Bani Israel, dan kami perintahkan kepada mereka, jangan sesekali kamu mengambil selain daripadaku sebagai Tuhan. Jika kita perhatikan, setelah menyebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peristiwa Isra', Allah Subhanahu wa taala terus menyebut tentang Nabi Musa alaihi salam, seakan-akan kedua nabi Allah ini memiliki kaitan. Menurut ulama, keduanya memang memiliki kaitan dan berkait pula dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah, bukankah Nabi Musa alaihi salam suatu ketika pernah bercita-cita dan memohon untuk dapat melihat Allah Subhanahu wa taala? Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Ketika Nabi Musa datang pada waktu yang kami tentukan dan Tuhannya berkata-kata dengannya, qala rabbi arini anzur ilaik. Wahai Tuhanku, kata Nabi Musa, izinkanlah aku agar dapat melihatmu. Qala lan tarani. Allah Subhanahu wa taala menjawab, engkau sekali-kali tidak akan sanggup untuk melihatku. Ya.
Nabi Musa memohon dan merayu untuk melihat Allah Subhanahu wa taala, tetapi tidak diberi keizinan. Berlainan dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda tidak meminta, baginda tidak memohon, tetapi Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menjemput baginda untuk menghadap bertemu dengannya secara langsung. Subhanallah. Kemudian pada ayat yang kedua tadi, Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwasanya kitab yang diberikan kepada Nabi Musa alaihi salam hanya memberikan petunjuk khusus untuk Bani Israel sahaja. Wa ja'alnahu hudan li Bani Israel, tidak bagi kaum yang lain. Sekali lagi, berlainan dengan kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenainya, syahrul ramadan alladzi unzila fihi alquran hudan linnas. Bulan Ramadan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran menjadi petunjuk bagi seluruh umat manusia tanpa terkecuali. Inilah Al-Quran. Inilah Al-Quran, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Di dalam firman yang lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini adalah memberi petunjuk ke jalan yang paling benar, paling betul. Ya, Allah Subhanahu wa taala menyifatkan Al-Quran dengan aqwam ataupun a'dal ataupun ahda, yang membawa maksud paling betul, paling benar dalam memberikan petunjuk. Inilah Al-Quran. Bercakap mengenai Al-Quran, muslimin yang dirahmati Allah, apakah yang sering Al-Quran ingatkan kepada kita? Apakah perkara yang selalu Al-Quran sampaikan kepada kita? Al-Quran sering mengingatkan kita untuk mendirikan dan memelihara ibadah sembahyang. Ya, sembahyang tuan-tuan dan puan-puan. Allah Subhanahu wa taala menyebut berkenaan dengan ibadah sembahyang di dalam Al-Quran sebanyak kurang lebih 67 kali. 32 darinya dikaitkan dengan perintah mengeluarkan zakat. Firman Allah, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Dirikanlah sembahyang, keluarkanlah zakat dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Firman Allah Subhanahu wa taala, hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah sembahyang fardu 5 waktu, khasnya sembahyang wusta, dan berdirilah untuk menunaikan sembahyang kerana Allah dengan taat dan khusyuk. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail. Dan dirikanlah olehmu akan sembahyang pada waktu pagi dan petang serta pada waktu-waktu malam. Firman Allah Subhanahu wa taala, aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Dirikanlah olehmu sembahyang ketika tergelincir matahari sehingga waktu gelap malam, dan dirikanlah sembahyang subuh kerana sembahyang subuh itu disaksikan. Dan banyak lagi firman-firman Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan dan mengingatkan kita untuk memelihara ibadah sembahyang. Muslimin yang dimuliakan Allah, mengapa ibadah sembahyang banyak disebutkan di dalam Al-Quran? Sudah tentu ianya kerana ibadah sembahyang ini merupakan ibadah yang agung dan besar serta memiliki kedudukan yang tinggi di dalam agama Islam. Jika ianya bukan suatu perkara yang besar dan agung, masakan Allah Subhanahu wa taala mensyariatkannya secara langsung berhadapan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perantaraan ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, tidak seperti ibadah-ibadah yang lain. Ibadah sembahyang juga merupakan ibadah perintah yang asas dan utama yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para nabinya. Ketika Nabi Musa alaihi salam berkata-kata dengan Tuhannya, Allah Subhanahu wa taala berkata kepadanya, wa ana akhtartuka fastami' lima yuha. Aku telah memilihmu wahai Musa untuk menjadi seorang rasul, maka dengarkanlah apa yang akan diwahyukan kepadamu. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sesungguhnya aku adalah Allah,
tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku, maka sembahlah akan daku dan dirikanlah sembahyang untuk mengingatku. Ya. Setelah Allah Subhanahu wa taala mengajarkan Nabi Musa alaihi salam kalimah tauhid, terus sejurus lepas itu Allah memerintahkannya untuk mendirikan sembahyang. Ini sangat bertepatan dengan rukun Islam yang kita pegang. Setelah kita membuat pengakuan dengan dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan untuk mengukuhkan pengakuan ini kita diperintahkan untuk mendirikan sembahyang. Ya, sembahyang merupakan bukti keimanan kita. Bukankah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim suatu ketika pernah bersabda, "Bainar rajuli wa bainas syirki wal kufr tarkus salah." Pemisah di antara seorang muslim itu dengan kesyirikan dan kekufuran adalah pada meninggalkan sembahyang. Ya, muslimin yang dirahmati Allah, sembahyang kalau kita perhatikan ianya merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita laksanakan. Kerana coba kita lihat, Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Setiap seorang daripada kita diberikan 24 jam dalam sehari. Tidak ada yang lebih dan tidak ada yang kurang. Dan Allah Subhanahu wa taala hanya mengambil sedikit sahaja daripada waktu yang diberikannya itu untuk kita luangkan bersamanya. Jika kita bayangkan, kalau ada seorang ayah ataupun seorang ibu yang memanggil anaknya yang berada di depan mata, tetapi anak tersebut langsung tidak mengendahkan panggilan orang tuanya, apakah yang dirasakan oleh orang tua tersebut? Pasti mereka merasa marah, sedih dan kecewa. Ini kan pula Allah, ini kan pula pencipta kita, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah. Apabila kita mendengar laungan hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, apakah jawapan kita? Adakah kita menjawabnya dengan labbaika ya Rabb, aku datang menyahut seruanmu wahai Tuhanku? Atau adakah kita menjawabnya dengan karang tah saja, masih panjang waktu, banyak masih keraja? La ilaha illallah. Inikah balasan kita setelah apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita? Nikmat hidup, nikmat sihat, nikmat rezeki yang luas. Inikah balasan kita sebagai seorang hamba? Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam hikamnya ada menyebutkan, la tutalib rabbaka bi ta'akhuri matlabik, walakin talib nafsaka bita'akhuri adabik. Jangan engkau menuntut Tuhanmu kerana lambat mengabulkan permintaanmu, tetapi tuntutlah dirimu kerana mengabaikan perintahnya. Muslimin yang dirahmati Allah, ibadah sembahyang merupakan ibadah yang paling cepat dan mudah untuk kita meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai nabinya Nabi Ismail alaihi salam dalam firman-Nya, "Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana shadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya." Wahai Muhammad, sebutlah mengenai Nabi Ismail di dalam Al-Quran ini, sesungguhnya dia merupakan seorang yang menepati janji, dia merupakan seorang rasul lagi berpangkat nabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiyya. Nabi Ismail memerintahkan ahli keluarganya untuk mendirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat, dan karena itu baginda merupakan orang yang diridai di sisi Tuhannya. Menurut ulama, mengapa ibadah sembahyang mudah dan cepat untuk kita meraih ridha Allah? Di antara sebabnya adalah kerana ibadah sembahyang, jika kita memelihara ibadah sembahyang ini, diri kita akan terpelihara daripada melakukan perkara keji dan mungkar yang akan menjadikan kita hamba yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala serta lebih mudah untuk mentaati segala perintahnya. Janji Allah di dalam Al-Quran, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar."
Bacalah wahai Muhammad apa yang diwahyukan kepadamu dan dirikanlah sembahyang. Sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Manakala jika ibadah ini dicuaikan, diabaikan, apatah lagi ditinggalkan, pasti mudah untuk hawa nafsu dituruti yang akan mendorong kepada berlakunya kemungkaran. Firman Allah, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Tafsirnya, mereka pun digantikan dengan orang-orang yang datang kemudian, yang mana mereka ini melalaikan, mencuaikan ibadah sembahyang, maka dari itu mereka pun menuruti hawa nafsu mereka dengan melakukan maksiat. Pasti mereka akan menghadapi azab siksa di dalam neraka. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, selain daripada itu, jika kita memelihara ibadah sembahyang ini, rezeki kita akan dijamin oleh Allah. Firman Allah, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Perintahkanlah ahli keluargamu dan umatmu untuk mendirikan sembahyang dan bersabarlah dalam menunaikannya. Kami tidak meminta rezeki daripadamu, bahkan kamilah yang memberikan rezeki kepadamu. Itu di dunia, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah. Manakala di akhirat kelak, jika kita berjaya memelihara ibadah sembahyang ini dalam kehidupan kita, Allah Subhanahu wa taala akan mengurniakan kita ganjaran yang besar berupa syurga yang paling tinggi, yaitu syurga Firdaus. Firman Allah, وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ, dan mereka yang tetap memelihara ibadah sembahyang, ulaika humul warithun, orang-orang inilah yang layak untuk mewarisi, alladzina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, mereka layak untuk mewarisi syurga Firdaus, mereka kekal di dalamnya. Muslimin yang dimuliakan Allah, mari kita lihat bagaimana orang-orang saleh dahulu mengambil berat tentang ibadah sembahyang ini. Muhammad ibn Khafif, salah seorang ulama ahli sunnah wal jamaah, beliau ditimpa sakit lumpuh separuh badan. Walau dengan keadaan sedemikian, beliau tidak pernah sekalipun meninggalkan sembahyang berjamaah di masjid. Sehingga ada seseorang yang kagum dan takjub dengan kegigihan beliau dalam menjaga ibadah sembahyang ini, mengatakan, "Ya Syekh, inna Allah qad a'adharak." Wahai Tuan, sungguhnya Allah telah menimpakanmu dengan keuzuran. Mari kita lihat apa yang dijawab oleh ulama ini. Beliau mengatakan, "Idza sami'tum hayya 'ala shalah, hayya 'ala al-falah, wa illam tajiduni fi saffil awal fatlubuni fil maqbarah." Jika kamu mendengar laungan hayya 'ala shalah dan hayya 'ala al-falah, dan kamu tidak mendapati aku berada di saf yang pertama, maka carilah aku di tanah perkuburan. Dalam arti kata lain, jika masuk waktu sembahyang, kamu tidak melihatku berada di saf yang pertama untuk sembahyang berjemaah, ketahuilah berarti aku telah meninggal dunia. Subhanallah. Begitu sekali beliau menjaga ibadah sembahyang. Amir ibnu Abdullah ibnu Zubair ibnu Al-Awwam, salah seorang lelaki dari kalangan tabi'in, ketika mana beliau berada di ambang sakaratul maut, terbujur lemah di atas tempat tidur, dikelilingi oleh para ahli keluarga dan sahabatnya. Ketika mana beliau mendengar laungan azan sampai kepada hayya 'ala shalah, mata beliau terbeliak, lantas mengatakan, khudhu biyadi, bawalah, ambillah tanganku, bawalah aku. Orang sekelilingnya terperanjat dan bertanya, ila aina, engkau mau ke mana? Kata beliau, ilal masjid, bawa aku ke masjid. Mereka mengatakan lagi, wa anta ala hadzal hal, sedang engkau dalam keadaan begini wahai Tuan. Dia mengatakan, apakah kamu menyangka aku mendengar seruan Allah memanggilku untuk sembahyang dan aku tidak menyahut seruan tersebut? Bawalah aku. Kemudian beliau pun dipapah oleh dua orang dan dibawa menuju ke masjid. Beliau mengangkat takbiratul ihram bersama imam.
Kemudian ketika mana beliau melakukan sujud pada rakaat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala mengambil nyawanya dalam keadaan beliau sedang bersujud menghadap Tuhannya. La ilaha illallah. Tidak cantik di manakah ini? Tidak cantik di manakah ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah. Semoga kita sekaliannya juga dikurniakan husnul khatimah dengan memelihara ibadah sembahyang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad pernah bersabda, "Man hafaza 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Wa man lam yuhafiz 'alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najah." Barang siapa yang memelihara menjaga sembahyang fardu 5 waktu, maka baginya cahaya, bukti dan juga keselamatan di akhirat kelak. Manakala barang siapa yang tidak memeliharanya, maka tidak ada baginya cahaya, bukti maupun keselamatan pada hari kiamat kelak. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa mendirikan ibadah sembahyang. Jadikan kami hamba-hamba-Mu yang istiqamah dalam mentaati perintah-Mu, ikhlas melakukan amal ibadah kerana-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang cinta akan ibadah sembahyang, rindu untuk menunaikan ibadah sembahyang, dan khusyuk dalam mendirikan ibadah sembahyang. Ya Allah, jadikanlah sembahyang kami sebagai pembawa kejayaan kami di dunia ini dan menjadi penyelamat kami di hari kami menghadap-Mu nanti ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun beribu ampun. Sekian saja ceramah hamba kebawah Tuan Patik pada pagi ini. Hamba kebawah Tuan Patik menjunjung beribu ampun dan maaf jika sekiranya terdapat sebarang perkataan atau sorok langkah yang tidak sepatutnya sepanjang menyampaikan ceramah sebentar tadi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.